tadi Syekh ada sebut pasal seorang, seorang alim dia di, disunahkan untuk menzahirkan kealiman dengan pakaian dia. Salah satu dia. Salah satu dia. So saya tengok Syekh sekarang pakai serban <coughs> dan secara Syekh pakai serban agak areh so, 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 Syekh tahu kenapa serban ni pelbagai cara pakai? Ya, masya Allah. Dan yang sunnah sebenar dia macam mana sebenarnya? Baik. Bagus soalan. Saya baru duduk cadang, baru balik daripada Uzbekistan baru ni, nak menulis satu risalah berkenaan dengan serban. Oh, okey. <laughs> Dan cara pemakaiannya Dan mengikut pada negara Dan uh, apa nih, guru saya mula Syekh Usama al azhari Ada mengarang khusus Berkenaan dengan serban Al-Azhar sahaja Bentuk-bentuk serban Al-Azhar Kerana serban Al-Azhar bukan semua sama Dia hmm. ada serban yang putih Kemudian dia ada bulu-bulu di atas Dan uh, dia punya tali belakang Dia warna biru uh, Yang ni kepada korak Maksudnya kalau tengok Yang pakai macam tu Tak payah tanya hukum Dia tanya dia khiraat Suruh dia baca Quran tak Oh yang oh. alim qiraat. Tapi kalau dia pakai soban ni, soban dia dia balut macam besar tu dan tinggi lebih daripada kopiah merah dia. Okey. Okey dan talinya hitam di belakang. Yang biru tadi tali ni agak menyengit ke tepi. Dia bukan betul-betul dengan tulang tali tu, tulang hmm. belakang. Dia akan ke tepi sikit. Ah ha, yang tu khurra. Dan dia ada serban dia khusus dia ada bulu sikit keluar. Ha macam tu. Tapi kalau serban tadi panjang, besar, macam Maulana Syekh Ali Jumaah pakai macam Maulana Syekh Usamah pakai macam guru saya Syekh Ahmad Mamduh pakai. Ayah tu faqih. Yang ni orang alim. Boleh tanya hukum. Ha. Dan kalau dia kecil sikit pun ada juga. Ah tu tak tak beza lagi kalau kata serban di Syria. Serban di Syria para ulama yang pakai dia ada kopiahnya hijau. Nah. Dan sobannya juga hijau. Maka tu syarif. Ataupun kopiahnya hijau, sobannya putih. Maka tu syarif. Syarif maksudnya keturunan Nabi. Oh. Ha, dia pakai terbus Kan? Terbus warna hijau. Kopiahnya, warna, serbannya warna putih. Dia pakai syarif. Maksudnya keturunan Rasulullah. Tapi kalau kopiahnya warna merah. Dan serbannya warna putih. Ini alim. Ini orang alim. Cara pakai? Cara pakai dia, dia macam Syekh Buti pakai. Kalau tengok Syekh Said Ramadan Al-Buti pakai, hmm. ini alim. Alim dan kemudian uh, alim lah. Tapi kalau dia pakai sorban uh, terbus merah dan dia punya apa um, panggil apa serban dia muzarkash. Dipanggil muzarkash ni maksudnya ada sulaman. Sulaman emas macam, macam lawa sikit bunga-bunga. Ini maknanya dia ni alim dan dia tajir. Peniaga. Businessman. Dia businessman dan dia alim. Ini zaman dulu. Pakaian zaman dulu ni sebut oleh Syekh Abdul Huda Yaqubi. Syekh Abdul Huda Yaqubi sebut. Tapi kalau dia pakai kopiah putih serban putih apa eh, ni kopiah putih dan serban yang putih juga yang tu dipanggil sufi dia orang sufi ahli tarekah ha dia tu di tempat kita pula ada satu kitab tulis berkenaan waktu muka surat ha, saya download baru download lah yang duk tengok dah sikit-sikit uh, tentang serban Utsmaniyyin, ulama-ulama Utsmaniyah. ha, dia ada serban bagi para peniaga serban bagi raja Soban bagi apa ni orang panggil apa yang tukang kayu. Soban bagi alim, soban bagi pelajar. Ada bentuk soban. Hmm. Masyarakat Melayu kita dalam masalah ni saya tengok dia uh, tidak mengspesifikkan. Lebih kepada orang yang balik daripada haji. Kan? Ha, kemudian dia bawa balik dan dia mengaji baru dia pakai soban. Biasanya zaman dulu kalau pakai lebay atas kepala saja pun hak ni dah maksudnya orang dah naik haji. Pakai lebay saja. Hmm. Kalau pakai serban, ini mesti orang yang dah tuntut ilmu di Makkah. Maksudnya belajar ilmu dengan para masyarakat. Ini ada di, di, di kita dalam kitab-kitab sejarah kita. Maksudnya pandangan masyarakat lah, maksudnya? Pada waktu itu. Ataupun uh, kriteria, kriteria. Kena pakai kena ni dulu. Seolah macam tu. Oh, okay. uh, jadi adat lah. Adat macam tu. Tapi sekarang ni dah jadi muntasyir. Atau mudah tersebar luas. Jadi di, di, di pesantren, di pondok pun pelajar pakai serban. Ikut kepada manhaj guru tu lah. Kalau di pondok saya sendiri, para murid tak pakai serban. Mereka hmm. akan pakai songkok. Atau pakai pakai kopiah saja. Serban serban hanya guru saja pakai. Ini dekat sekolah agama tadi ke? Yang di pondok kisah saya. tu. Oh, oh, pondok sekarang ni. Di ini? pondok saya. Ya. Ha. Student pakai songkok. Pakai songkok. Ore. Oh, ha ni dia pun pakai songkok. Oh, <laughs> waw, betul kan? Ha. ha. tapi kalau yang sunnah sebenarnya cara macam mana pakai syekh. Kalau serban, makna serban sendiri adalah ma uh, imamah maknanya mata luffu ala ra's. Hmm. Yang dibalut di atas kepala. Dibalut di atas kepala maksudnya apa saja balutan di atas kepala pada sudut lurah, dianya dipanggil imamah. Dan dia akan mendapat sunnah ketika seorang tadi berniat mengikuti Sayyidina Rasul. SAW. Hmm, Jadi ikut dia dengan ikut itibak dengan Nabi, dapat pahala sunnah. Jadi maknanya destar tengkolok, masuk serban. Oh ya? Oh, yeah. Armata lufu ra's. Baik ada syarat tak kena letak ada di belakang dia panggil azbah, ekok. Ha, ekok ni dibahas oleh para ulama. Nah, para ulama dalam masa kita syafi'i, sunnah ekok. Sebagian lagi ulama kata Dak, tidak ada masalah hukumnya harus sahaja. Dan ekok pula ada hak dia. Jangan terlalu panjang sangat. Sunnah dia paling sederhana empat jari. Nah, ha, paling jangan pendek sangat daripada daripada empat jari. Maksudnya paling pendek empat jari. Hmm. Uh, sederhana satu jengkat. Jangan lebih panjang daripada satu hasta. Lebih daripada satu hasta hukumnya makruh. Makruh. Kalau dari segi uh, zaman Nabi SAW, semua sahabat-sahabat pun pakai serban juga. Nah. Itu semua sunnah. Hmm. Bukan kerana Arab pakai pada waktu itu. Memang dia pakai anak Arab. Tapi sebab Nabi pakai. Kenapa saja yang Nabi pakai pada waktu itu akan jadi sunnah. Maka diniat untuk mengikuti Rasulullah SAW. Dia jadi sunnah. Salam salam. Hmm. Uh, saya